kita tak bagi laluan. Ini yang kita nak. Ambil corner, tak tukar gear. Tak ambil corner pula, tukar lane, tak tukar gear. Masih boleh memotong. Oh, best, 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 best. Assalamualaikum, salam hormat. Bersama saya Skardok. Based on my experience just now driving this car for a few minutes, aku rasa untuk 150 horsepower pun untuk jalan macam ni, kau dah cukup dah. Kau dah ada pickup itu. Kalau kau nak highway king, tak lepas lah kereta ni sebab dia 150 horsepower. Tapi kalau jalan macam ni, nak potong kereta, nak ambil corner dengan laju, nak try toge tu, memang senang kan sebenarnya. Memang cukup. Bukan memang senang, memang cukup. Senang sebab chassis body ni, dia menggunakan apa tu, G-Vectory. G-Vectoring ya? G-Vectoring, GVC, G-Vectoring Control. G-Vectoring Control. Motor dia lightweight, body ringan. Dia ada juga bagi indikator untuk tukar gear. Kalau gear 4 tu, tiba-tiba macam kau ni, dia rasa kereta tu sepatutnya tukar gear lain, gear 3 ke gear 5, dia akan bagi tahu. Dan dia bagi tahu indikator tu, shift gear. Yang ni, kau off dia punya traction, kau off dia punya, apa yang ni, yang menyala kat sebelah kanan ni? Oh, tu lane departure boarding, yes. Kalau kau keluar daripada lane, dia akan bunyi lah. Kacau lah. Dia akan bunyi sensor ataupun vibrate. Dia boleh set. Macam nak turun kan ni? Bawah tu. Oh, tapi tak boleh naik turun, naik turun eh? Dia boleh atas bawah saja. Yang model 2019 boleh telescopic. Telescopic. Okay, this is my driving position. Kalau tadi tu nampak tinggi sangat, aku pula nampak kecil kat sini. MX-5 ni dia rare atas jalan kat Malaysia lah. So yang buatkan saya beli MX-5 ni, satu sebab dia boleh buka bumbung. And then tak banyak sports car kat Malaysia ni yang boleh drop top lah. Betul. Ada pun Z4, SLK, tapi handling dia tak sama macam MX-5. Dan yang ni senang nak buka bumbung dia walaupun pakai soft top. Tak payah nak keluar kereta, kau hanya boleh terus buka je. Masuk tu kat belakang. Kalau soft top senang, atau kena tekan button lah. Kena tekan button. Kalau ada juga member yang MX-5 beli SLK, dia cakap dia still prefer SLK ya? Dia ada MX-5, dia ada SLK. Okay. Tapi dia cakap dia prefer lagi MX-5 sebab handling dia sedap and then dia ringan. SLK tu Berat. Walaupun dia boleh buka bumbung semua, tapi dia tak selalu buka bumbung kita tu. Dia beli hanya untuk show off je. Saya pun tak faham kenapa dia beli lagi satu roadster. Sebab yang itu nak maintenance dia sakit lah bang. Yang ni maintenance sedap. Yang kau debate dengan kawan kau pasal future classic tu apa tu? Apa yang kau cakap tadi? Oh, dia cakap model ni belum jadi klasik lagi. Tapi dia cakap memang betul. Bukan sekarang, maknanya dalam 10 ke 20 tahun akan datang. Sebab saya akan simpan kereta ni. Macam first generation apa semua dah memang almost jadi klasik kah. Sebab dia 25 tahun ke atas lah. Kalau nak compare dengan dia compare dengan kereta apa? Macam dia more to Continental. Okay. Dia compare dengan dia cakap MX-5 ni orang tak pandang sangat. Kalau nak bandingkan dengan Z4 apa semua, Z4 dia kata more to class dengan status. Mana sekarang orang tak pandang pun Z4? Itu saya cakap. Saya cakap memang lah orang pandang dari segi brand, style ataupun kelas ke, kau kaya ke apa, atas ke apa kan. Tapi orang tak collect kereta tu. Orang tak collect. Kalau tak ada yang Steve Jobs punya BMW Z apa, Z itu Z8, bukan Z4. Itu yes. Z8 dah tak ada production. Dia sekali tu je lah Z8. Tak ada keluar dah. Z4 ni biasa je lah lagi. Macam SLK, orang still beli ke? Ada nampak orang kumpul tak? Orang beli tapi diorang akan jual balik. Diorang tak akan simpan. So it depends. Itu saya punya point of view lah. Kalau macam sports car yang rare yang boleh collect. Yang ini kelebihan dia, pada pandangan aku, dia masih lagi nampak as a roadster but with a modern touch. Pickup pun ada. Best lah kereta ni manual. Kena beli manual. Kereta ni kereta sport. Kalau tak mampu beli kereta sport, belilah kereta manual. Itu orang cakap, save the manual.
Save the manual. Walaupun yes. Dia lambat pick up daripada DSG ke apa, tapi the satisfaction of driving a manual car lagi engaging. Betul. You feel one with the car. Dia tak macam fake bagi saya lah. Apa maksud kau tak macam fake? Macam you drive kereta ni, you boleh control. Bukan you kena control dengan kereta. Tapi kereta ni ada lah safety features apa semua. Ada safety feature, ada reverse sensor, ada ABS apa semua, LSD, ada lane departure warning. Tak rasa macam buat 100. Seronok sebab you boleh maintain speed. Ni jalan biasa eh. Tapi ada tengok speed saya. Maintain dekat 100. But the thing is, when I drive this car, tak rasa pun macam bawa 100. RPM baru 3500. Dan dia punya full consumption untuk 2 liter car baru 7.7. 2 liter car 7.7. Anda rasa kereta apa yang macam tu yang tak ada? Yang ni kita off tau, dia punya air apa nama? I stop. Kalau itu maksud dia, kalau menyala maksudnya off. Sebenarnya kalau anda on I stop tu, lagi jimat minyak kereta ni. Bobby hanya perlu bayar mahal sikit dekat Rotax sebab 2.0. Tapi in term of daily drive, dia punya penjimatan dia tu, I mean owning this car, kalau macam 7.7 ni, kau maintain 100 macam ni, ni gear 5. Tengok ni, gear 5 aku bawa 120 dekat jalan biasa. Okay, aku tahu mesti akan ramai yang kata, oh bahaya bawa 120 dekat jalan biasa, laju membahayakan kenderaan lain. Sebab kita pun tengah review kereta, mestilah kita nak try top speed dia kalau kat jalan biasa macam mana, dekat highway macam mana. Nanti aku nak masuk highway, aku nak tengok berapa top speed kereta ni boleh pergi. Boleh lah aku lenjar kereta ni sikit lah. Boleh. Kita tak bagi laluan. Ini yang kita nak. Ambil corner, tak tukar gear. Ambil corner pula, tukar lane, tak tukar gear, masih boleh memotong. Oh, best. Aku tak boleh kata apa lah bang. Aku pun dah kena racun dengan kereta Jepun ni. InsyaAllah. InsyaAllah. Tapi aku tak nak ambil 2.0. 1.5 manual, okay. Aku nak ambil 1.5 manual. Sebab Rotax murah dan maintenance murah. Maintenance pun murah. 1.5 aku rasa cukup kat jalan-jalan biasa. Most of the time aku tak pakai pun highway. Yes. Guna banyak B-road. Guna banyak B-road. Kau isi full tank ni bila? Pagi semalam. Semalam eh. Tengok. Semalam. Tak, kalau kereta lain ni, kalau kau bawa pergi morning drive, kau dah lenjan, separuh tank dah habis dah sepatutnya. Nampak tak penjimatan? Ketara. Sky Active engine ni memang dia jimat minyak. Lama dah biasa, sedap je. Tak ada isu. Cuma itulah tadi, kaki ni terpaksa sengit sikit daripada steering. Anda tengok kaki kiri saya kat mana? Dekat tengah ni. As a owner pun bagi saya ni annoying. Firewall ni kacau sikit lah. Sampai sekarang pun ni lah. Tapi terpaksa biasakan lah. Tak, tak. Memang kau tengok kaki kiri aku kat sini. Tapi itulah keunikannya. Semua kereta ada diorang punya own uniqueness. Uniqueness. Ada juga member tanya, apa, kenapa tak beli Continental car, sport, Continental sports car dalam harga RM240 ni. Yelah, kau boleh dapat 3 series hybrid. Kau boleh dapat, oh yelah, that kind of brand lah. That kind of range. CLA 200 pun boleh dapat. Itulah. Tapi kau dah ada banyak kereta family. Kau dah ada Jazz. Kau dah ada Dia saya pakai Volkswagen CC. Pasat, macam pasat CC. Pasat tu lah, pasat CC. And then saya pun dah own Audi A5 Sportback dulu. So saya rasa saya nak get back to JDM balik lah. Highway. Lawa view ni. Allah, bestnya tukar-tukar gear ni. Ya Allah. Owner terkejut sebab saya bawa corner dalam 102 tadi kan. Dia tak biasa. Sebab dia bukan tak biasa, dia tak biasa duduk dekat tempat penumpang. Kenapa pasal?
110 je speed ni. 120. Sure. Ini aku tak tekan sebab aku tengah pegang satu. Okay, kau pegang, aku ambil eh. Ini kita pakai gear 5 je tau, belum turun gear. Ni sebab kau tekan lah macam mana pun kau punya mileage tak lebih daripada 8 pun lagi dari tadi. Terbaik lah, seronok lah sebab bila kau tahu kau tak membazir, bukan tak membazir, bila kau tahu kau tekan tapi minyak kau tak turun. Ini Ron 97 ni? Ini kau pakai Ron 97 ya. Kalau kau pakai 95 pun dah cukup sebenarnya. Memang minimum requirement Ron 95 je. Haa, kalau dekat US mana ada Ron 97. Oh, cruising at gear 6 saja. Bila anda cruising kat gear 6 dalam 120 km sejam dalam 3000 RPM eh. Dia punya mid range pickup tu tinggi. Yang ni dia punya rev limiter dia sampai 6500 ah. Yes. Okay, ambil view ni cantik sikit. Mari kita layan guna ni. Honda takut. Okay, order 160 bang eh. Betul lah, G-Vectoring sensor ni terbaik. Sebab kau rasa macam bang, kau ingat aku buat 160, sebenarnya aku buat 180 ah. Maksudnya kereta depan aku tu lagi laju daripada aku. Bang, G-Vectoring sensor ni memang the best. Kau rasa kereta kau masih tegak lagi walaupun dia tak pakai tube punya chassis. Terbaiklah Skyactiv pula G-Vectoring control ni. Huh. Memang terbaik bang. Cuma dia agak dia punya suspension tu agak ada tiba-tiba soft sikit apa semua tau. Allah bang, aku memang kena racun lah hari ni. Aku tak pernah sangka untuk kereta Japanese ni yang range harga macam ni lah, yang sports car are capable boleh buat yang macam aku buat tadi, ambil corner 17-18 macam tu. Tak pernah sangka. Capable. Yes. Now I really impressed with this car. Walaupun dia hanya 150 horsepower. Gila. Itu yang saya katakan. Kadang-kadang bukan sebab bawa laju yang membahayakan kenderaan. Dia bawa perlahan macam tu pun salah juga sebab dia ambil 2 lane. Ha. Kalau kita ambil 2 lane sebab bawa laju tak apa. Kita dah tengok dah tak ada kereta. Kita nak makan racing line. Tapi kalau ada kereta, then you stick with your lane lah. Betul. 180 tadi bukan jalan lurus tau. Tak sangka tadi 180 tau. Kau tak sangka tak eh? Tak sangka. Aku cakap 180. Aku tengok. Kau tak sangka 180 tak. Eh? Tak. Yang Mazda depan aku tadi tu? Cik 200. Mesti 200. Tu baru stock suspension tapi tukar spring lah. Tak stock tu. Ha. Kena tukar. Sebab kau tidak dia lagi lembut eh? Yes. Ha. Dia ada body roll. Dia okey. Aku sekarang aku faham maksud G-Vectoring control tu. Memang kau akan rasa body roll. Cumanya body kereta ni roll dia menegak. Dia macam kalau kau tengok kepala ayam tu, kalau ada satu iklan Mercedes tu, body dia bergerak, kepala dia tak bergerak. Aku rasa benda tu kat sini. Kau body kau masih stick lagi. Yes. Shock. Tak payah ada kereta yang ada V8 ke tak horsepower payah. Tinggi. Tak untuk Mazda ni lagi best. Kau tak payah ada turbo charge, kau tak payah ada super charge. Dia engine ni dah cukup lah. Cukup dia dah, macam cukup. 86 dengan BRZ lah. Haa. Cuma kalau ada yang nak power tu, dia orang tambah lah turbo killer, super charge ke kan. Haa, okey lah. Aku dah tekan 18 ambil corner kan. Baru nak naik 7.8 liter per 100 km bang.
That is very impressive tau. Untuk ada. Untuk 2 liter engine, that is very impressive. Untuk sports car, manual pula tu? Yes. Manual memang kita tahu jimat minyak. Tapi untuk 2 liter engine, this is very impressive. This seperti sebuah kereta hybrid. Sebab apa? Berat dia 1,100 kg. Sedap, sedap, sedap. Tak sedap, Lotus lah. Gearbox ni. Dia punya sensation tak sesedap Lotus, tetapi having the option untuk change your gear secara manual untuk kereta ini sedap. RPM. Kau rasa yang ni berapa ratus kilometer sejam? Teka. 18. 16. 16. Best buy. You don't need a turbo charge or super charge for this car. It is so light that 150 horsepower is good enough. Cornering rasa macam mana? Cornering dia shock.